I cannot. So program ni diorang memang dah panggil Syah daripada Syah awal-awal kan, Syah baru melahirkan tu. Masa tu diorang memang dah start program ni, masa Syah ujung bulan 5 kot diorang dah start program ni. Tapi Syah masa tu tengah dalam pantang. And then obviously lepas kita bersalin Caesar, kalau terus pergi bertanding, saya silap mengoyan kita kan. So Syah, masa tu Syah tolak benda tu. Sebab diorang ada episod yang diorang record dulu bulan 5 ke atau bulan 6, macam tu lah lebih kurang time frame dia. Tapi Syah tak, Syah macam tak ready. So Syah cakap dengan management Syah, if they can wait, bagi Syah masa, I'll be back in August. Bagi Syah 2 bulan untuk Syah kau-kau training myself. So masa bulan 7 tu Syah kau-kau training lalapan, turunkan, try tu untuk turunkan berat juga. Sebab because I want to look healthy and good on TV kan. Even though Syah bukanlah the beauty standard dekat China, sebab diorang semua kurus betul, Syah akan kelihatan sangat giant lah, gigantic lah kan, literally oversized lah kalau nak compare to being with them kan. Tapi nak macam mana, kita pun boleh berbagai. The fact that baby Syah pun baru masuk 4 bulan. So even though Syah dah turun berat pun, still I will still look gigantic. So tak apa, Syah dah berdamai dengan takdir. Syah dah berdamai dengan takdir tersebut. I just do the best that I can lah. So I need to be healthy as well. Takkan Syah nak tak makan, takkan Syah nak develop masalah pemakanan pula just because I want to look skinny ke apa kan. Because my kid needs me kan. Waalaikumsalam. Hai. Pasal konsert kat Jakun Bita tu pun satu lagi tu. Nervous actually. So kita orang dah lama tak nyanyi bertiga kan. So we will have to apa ni, bukanlah cari balik chemistry, tapi macam nak memperingati balik, macam nak masukkan balik dalam otak the feeling of singing together macam tu. Saya nak fly dah hujung minggu ni, 15 hari bulan dah start show Syah yang pertama. So I'm flying 13 yeah. Masuk Singapore Legends here, betul. Itulah adalah saya, betul betul. Betul, waalaikumsalam, betul betul. So saya Chinese malah, dia suka tengok saya Chinese, tengok itu sebenarnya. Kirim salam dengan your husband. Pukulih ni lagu apa ya? Alamak, saya dah lama tak dengar ataupun tengok-tengok lagu-lagu baru yang tengah trending ke apa. Nanti korang yang kena tengok. Sebenarnya dia kena bertanding antara individual sebenarnya. Bila mula pertandingan tu? Weekend ni, 15 hari bulan. Sorry ada awak masa sekarang ni, Syah punya otak tak ada ruang untuk lagu bahasa lain selain daripada bahasa Cina. Hai Adrian, ni hao. Syah lagu fikir. Fikir dengan artis lain ke? Kemudian competition Syah pilih or ada yang lagu yang Syah nak sendiri, tapi sebenarnya diorang, lebih kepada diorang yang suggestkan lagu dan kita pilih macam tu. Bawa lagu Korea. Kita nak ke Bali ke ni apa, Chinese punya industry. I cannot be singing Korean song on their show. Sebab what's the whole point? Dalam tu tengok ubai tengah buat editing. Okay, to answer your question, Adrian, I came back during COVID.
I came back during COVID. At that time, I do not want to be stuck at other country with my kid. I want to be home, like in Malaysia. That's why. And then, yeah, that's that. And then now that I have two kids, and I feel the stability in my life is... I have found the stability in my life. Then I decided that this is the perfect time to go back. I know I miss China and I love China too. I'm coming back really soon. Sooner than you thought. This weekend. Baru teringat kenapa lepas yang dia ada lyrics Korean. Because I am so obsessed dengan lagu Bogo Shipta. Bogo Shipta Kim Bung Soo punya lagu. So when I heard the song Xiang Ni De Ye, it just the chords, the feeling of the song just reminds me so much of the Bogo Shipta Ni Ti De Sarang Eto Hiyoki Go up to the 너를 찾긴 했지만 나의 선 사랑이란 그런 욕에 너를 갈굴 수 없어 내려는 안 땄지만 지금만큼 보고 싶다. Yes, 보고 싶다 means I miss you. So 想你 the yeah is missing you in the night, macam tu. Alright? That's why. I just figured that I wanted to put a little bit of twist there. And put just a tiny bit to make the song mine. Yo, Stairway to Heaven tu, kalau korang tak terkeluar biji mata menangis si cerita tu. You get me? Do you get me? Hi Huda. Deserved. We all deserved. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat. You know, it's just at this point kan. At this point in life, I am no longer... I love competing in a competition. Compete to be able to find... What else can I do? What's the best version of me on how I can be at certain competition, you know? Especially in China. Because in China, we call this like... 我就是想突破自己, 让自己就是... 介绍... 新的东西 or 学习新的东西 So in Malay or in English we call it we want to find a new breakthrough of finding my new self or what I can do, learning new things, macam tu, you know. And until a certain extent where you feel like, you know, some people, they just feel the need to macam still put other people macam as they are apa, still feel challenged by other people in a way kan. Tapi kita bukan nak challenged by other people, we want to be challenged by ourselves. Sebab sebenarnya the biggest competitor is ourselves, it's not others. Kadang-kadang orang suka membeza-bezakan, and especially in between female artists or female singers. I just don't get it. I really just do not get it. Everyone can exist, coexist in the same space. It doesn't matter. It really is. It doesn't matter. So I feel like this is the perfect timing for me to go to China, because I do not want to be like, you know, being surrounded by unneeded energy. It's not good for my mental health. It's not good
for my kids. It's not good for my marriage. It's not good for relationships, friendships. We just, at the end of the day, we are, what we're looking for the most, the sanity and the peaceful that you can possibly find in life. That's what you want. So what am I rambling? I can't wait to sing in China. I can't wait for you to guys to be able to see my performance. 15/9 ni is the first ever episode. I cannot wait. I really, really cannot wait. 谢谢. Time ni lah, okay? Time ni lah. Syasaran kan? Okay? Kepada yang, you know, you guys always commented like, if you want to learn Mandarin, you know? This is the time, guys. This is the time for you guys to use my video. If you want to sing like Sheila Amza, lai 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 lai, join our Mandarin community. Macam tu. This is the time. This is the right place. Okay. Thanks, Fizz. Thank you. Really appreciate it. Siapa yang siapkan wardrobe? Yumi, Marina. Siapa lagi? My team is going to be, are going to be Malaysian. Kalau dia tayang kat TV, at least ada subtitle, bolehlah belajar. Yes. Tapi kalau Mandarin dekat China dia lain. Nanti buat tak vlog? Buat guys. Ada vlog. Korang kena follow and subscribe Ubai punya channel dekat YouTube. Sebab that's the only way for you guys to watch my journey. Dia tengah pecah kepala nak edit banyak gila. I'm recording my new song in October because saya tak ada masa. Sekarang memang I try to fit in masa untuk nak record, but also unfortunately orang yang arrange saya punya lagu pun tengah busy buat all my friends punya concerts at the same time. So masa saya tak okay, masa arranger saya pun tak okay. Manakala October baru saya boleh. And I'm also recording a song juga dekat Beijing next week. Lagu ciptaan sendiri 100%. It's a very nice song. I'm telling you, this song that I wrote, dia sangat-sangat jiwa lah, sangat-sangat jiwa, sangat-sangat galau. And the chords that I used to compose this song, untuk tulis lagu ni, chords yang, banyak chords yang saya tak pernah guna before. Lagu ni mengenai apa? Obviously kalau galau is a breakup song. Saya dah cuba dah untuk buat lagu yang happy-happy, tapi I'm very happy. I am very, very happy. Alhamdulillah, my life, I have reached that stability, minda dan juga physical, you know. Tapi akan tetapi, when I write songs, Syah memang, I will lean towards lagu sedih juga. I can't tell you who am I teaming with ke apa ke. Unfortunately, I can't tell you. Humming pun tak apa, okay. Okay lah, saya nyanyi sikit dia punya chorus. I haven't record this song yet. Selamat tinggal ku ucap padamu, melepaskanmu dariku terus terluka oleh semua kata bohong yang kau ucapkan berkali. Tak mau lagi cintaimu, biar kau pernah punya aku. Itu dia punya chorus tu.
It's very nice. I can assure you it's very nice. Saya tengah buat lagu yang membolehkan orang yang suara yang tak terlalu tinggi ni masih boleh nyanyi. Korang perasan tak, the trend is the highest the song is. Don't get me wrong, lagu-lagu tu semua sedap betul. Tapi can you imagine if I have to sing those high notes on a concert, let's say like 21 songs, 25 songs. The next day, memang I dah masuk hospital lah. Dah lah I asthmatic. Confirm masuk hospital. Mana nak cari oksigennya? Mana nak kembangkan balik paru-parunya? You get what I mean? So, I wrote a song. Dia still ada tinggi. Tapi dia membolehkan. Kalau korang kan dah belajar juga kan. You know, netizen listeners now are getting more educated kan. Or more aware. So korang tahu siapa suara yang ada bass, siapa adalah alto, siapa yang mezzo soprano, siapa yang soprano, you know. So people who are altos and mezzo soprano will get to sing my song. So most of the songs yang ada dekat Malaysia ni especially, semua sopranos. Semua. Faham tak? So bila korang nak pergi karaoke, patutnya karaoke tu 3 jam. Lepas korang nyanyi satu lagu tu je, korang macam, sis, kita ni ada 6 orang, patutnya kita boleh karaoke for 3 hours. But what is this? One song also I keyed already. Ha, lagu Nadira tu lagi lah. Tergamak je. Tergamakkah masih bertanya di manakah kita. Kau faham tak dulu? Aku macam, where are you going? Where heck are you going? I haven't even sing the song yet. Kepala aku dah sakit, tahu tak? Dah boleh imagine that the head voice that I'm going to be using to be able to sing that freaking song. Hil buat lagu tu macam nak bunuh kita, faham tak? Apa tujuan Hil sebenarnya? Tergamak dia buat lagu. Lagu tu sedap gila tapi tergamak lah dia punya tinggi tu. Tergamak. Faham tak? Macam Shah, I'm not saying that I like to be in my safe zone. Tapi Shah lagi suka nyanyi secara tekak tu jadi sihat. Sebab Shah, so kita ada banyak kerja kan. Bila kita ada banyak kerja, back to back, when you are a mother, lepas tu kau kena, malam-malam mesti kena bangun bagi anak susu. Manakala, the next morning kau ada show, kau kena nyanyi lagu tergamak. Huh. Di manakah logik kat situ? So, to all my sisters, alright? Sebelum ada anak ni, silakan. Silakan nyanyi semua lagu tergamak ni. Tapi selepas you ada anak, you gonna be like, my mental health is my priority. Kita dah tergamak dah. Kita dah tak tergamak dah, sis. Untuk menyampaikan sebuah persembahan yang tergamak. Actually, both are challenging lah, Farah. Low note tu pun susah. High note pun susah juga. Dua-dua sama. To find the stability, to find the resonance, susah. Especially kalau you tak cukup tidur, tak cukup rehat. Tapi lagu tergamak tu memang sedap betul. Serius. Lagu tu memang sedap betul. It's a very nice song. I mean, dah lama dah lagu yang keluar yang baru-baru ni kan, yang tak melekat terus masuk ke otak dan sanubari. But that song hits differently. That particular song hits. Macam lagu-lagu lain, lagu dia sedap tapi dia bukan macam terus macam masuk ke dalam otak. Macam dia terus dalam otak. Tak. Yang lain macam kena dengar banyak kali. Orang cakap sedap, oh dengarlah lagi. Dengar. Kita kena learn, kita kena belajar untuk suka lagu tu. Macam biasakan kita punya telinga. Tapi lagu tu tergamak. Tergamak dia menikam otak kita macam
dia macam lempang kita macam tu je, faham tak? Get what I mean? Ha, lagu tu memang tergamak. Nanti I nak call Hale, apa masalah you sebenarnya? Tergamak you buat lagu macam ni. Lepas tu nak bagi orang buasi ke buat key tinggi-tinggi macam ni? Faham tak? Ha. All I can say is Hale, you memang tergamak. Lagu tu, tapi banyak tau lagu lain yang macam susah kita nak betul-betul nak masuk dalam otak kan. Yang lain, tapi yang ni memang ush, terus betul-betul masuk lah. Bukan dengar-dengar, betul, saya memang akan compete di China. I cannot tell you lah, tak boleh bagi tahu. Syah mana boleh bagi tahu macam mana lagu apa. Macam Syah buat GV semua kan, mana boleh tahu macam nak lagu apa minggu ni, lagu apa minggu depan, lagu apa tu semua tak boleh nak bagi tahu. Nanti korang tunggu tahu weekend ni 15 hari bulan 9. Comeback duet dengan Alif Sata, Syah tu tahulah. I mean, I love working with Alif, tapi macam I'm at the point where sekarang ni Syah tengah nak focus on my solo project dulu. Eh, tapi korang mana yang belum dapatkan tiket kat Jungle Victor? I think there is still some tickets kot, maybe. I'm not sure, tak check pun. It's going to be, the concert is going to be 12 hari bulan 10 ni. So korang silalah tengok, datang tengok kita orang perform. Sebab Tiga Suara dah lama tak buat comeback. And this would be our very first time on a concert. On a concert setting. Manakala yang korang yang selalu pergi karaoke, yang siapa yang nak jadi Sheila Hamzah, siapa yang nak jadi Jack Victor, siapa yang nak jadi Nima Izura, this is the time. This is the time for you to shine. Pilih parts masing-masing, siap-siap. Siapa yang nak jadi Sheila Hamzah, Jack Victor dengan Nima Izura. Okay? So siapa yang nak jadi Sheila Hamzah, masa part Jack Victor dengan Nima Izura nyanyi, tak boleh nyanyi. Faham tak? Ya, wajib pergi. Konsert dia pada 12 hari bulan 10 ini. Dah tak lama dah guys. I mean like, it's less than 1 month tau. So, saya tak bawa anak-anak pergi China because Seth ada sekolah. And Raya masih sangat kecil. Saya tak berani nak bawa dia pergi dekat setting yang lagu kuat-kuat. Saya tak berani lagi. Next time lah, next time. Yes, sebelum korang semua bergaduh, sebelum datang ke konsert tu, korang dah kena cakap siap-siap dengan kawan korang siapa yang pergi konsert kat Jungle Victor ni, siapa nak ambil part masing-masing je. Nanti kan bergaduh. Jangan nak nyanyi semua part pun lah. Kekasihku di jalan yang berliku, di saat ku perlukanmu. Tak kena macam tu pula. Kena bagi-bagilah, bagi adil. Kan? Ni sekadar tips lah. Suara dia paling sedap lah Sofia. Takkanlah tidak. Takkanlah suara dia tak paling sedap. Memang sedap. Kita nantikan je lah, nanti dia akan bagi terma-terma vokal yang terpaling lah. Memang paling sedap sangat suara dia. Merdu sangat. Silam tu ada banyak kali dah kena dengan komen-komen kat dia. Apa yang buat saya tertarik dengan Ubay? Saya bukan dah level tertarik dah ni. Kita dah kahwin, dah ada anak dah. Saya dah bukan level tertarik dah. Sayanglah, banyaklah kualiti sebagai seorang lelaki, seorang suami yang saya sangat suka. Saya tak cerita banyak-banyak, nanti kan ada orang macam takut banyak macam tu, macam teringin je. Takut, kita kena jagalah suami kita. Kan, betul tak? Ooh.
Good luck kat sana nanti. Thank you. Thank you, A. Sophia, jangan apa kata orang, jangan seru-seru dia. Tolonglah jangan seru dia. Syah dah lama tak nampak nama dia. So Syah macam, that's why Syah cakap, Syah macam tenang tak ada nampak nama dia. So jangan seru dia, tolong. Nak dengar Syah cakap Sarawak. Si pandai kami kakak Sarawak. Baru tengok cover dia entah kenapa viral. Ha? Cover dia viral? Mungkin viral bersebab yang tak berani cakap. Eh, Ubaidillah. Ha, kalau berani meh lah. Meh lah. Naik kotak kalau berani. Ha? Ha, elek. Bajet-bajet je. Ha, dengan DP background colour kuning. Hmm? Bajet-bajet betul. Come on lah naik kotak kalau berani. Come on. Alah, dulu-dulu berani, sekarang dah tak berani. Ha, Ubaidillah. Hello ni. Janganlah macam tu. Dia memang tak sedap pun. Tapi dia kalau, kalau dia bagi apa ni, feedback pasal nyanyian orang lain, dia memang terpaling. Berapa lama duduk China nanti? Saya beberapa hari, macam 3-4 hari tu balik. 2-3 hari. Lepas tu pergi sana 3-4 hari tu balik. 2-3 hari. Ha, saya macam tu. Kalau dulu masa Syah apa, belum ada family kan, oh kalau program China, Syah memang kena duduk sana je. Sepanjang program Syah duduk lah. Kalau 6 minggu, 6 minggu lah Syah kat sana. Macam tu lah kehidupannya. Tapi sekarang saya ada pertandingan kat China, kita pergi balik, pergi balik, pergi balik. Alamak, Sophia kenapa menyebarkan ajaran? Tajut. Kita tajut lah macam ni. Ya, ada ni sekali. Saya dengar Kak Chu Chan Ruti yang sebab hafaz tu lagu bagus lah. Pernah naik penerbangan ke Beijing sebelum dia bertukar nama tak? Ha? Naik penerbangan ke Beijing sebelum dia bertukar nama? Maksudnya? Maksudnya apa? Tak faham. Cinta macam Hilary Duff. Oh, I love Hilary Duff. Dulu memang suka. I think my fashion sense, my hair. Cuma saya tak blonde je. Time tu kalau my parents bagi dah lama rambut saya cut jadi colour blonde. Sebenarnya lah. But my parents didn't allow me to dye my hair. And my styling pun masa tu, zaman 2000-an macam tu, memang banyak ikut Hilary Duff juga. Sebab dia pakai tak sexy sangat kan. Ada gem tak? For this season tak ada. I don't think so. For this season yang ada is Dimash. I don't know whether you guys know Dimash or not. Oh tak, my kids is in Malaysia. Yeah, Dimash, I'll be seeing him soon. Yeah, that's why korang kena tengok episode, the latest episode ni. Korang cari Singing with Legends Season 6. Dia tulis S6. Singing with Legends S6. Tapi dia dah masuk awal-awal lagi. So in total, diorang ada maybe berapa episode lah? 12, 13 episode macam tu sampai final. So
itulah doakan. Ah, Firdaus pun ada cakap. Betul. Tapi diorang dah masuk awal. So, program ni macam ni tau. Setiap dua episod, dia lebih kurang macam I'm Singer. I'm Singer, dia setiap dua episod, seorang eliminated, seorang masuk. Sebab dia every single episode dia kena ada tujuh orang. Okay? Tujuh orang. Korang dengar eh. Setiap kali episode dia ada tujuh orang. Cuma bila seorang ter-eliminated, dia akan replace lagi seorang ni. Orang ni jadi orang baru. Setiap dua minggu. Sama juga dekat China, dia suka buat program macam ni. Dia macam suka buat program kalah mati macam tu. Macam dekat Malaysia, dekat GB, kita ada 12 orang peserta. So, bila 12 orang peserta, daripada awal kan korang dah okay, mengumumkan bintang-bintang GB 9. Okay, Sheila Hamzah, Jacqueline Victor, Dina Nazir, yada-yada. And then, ada elimination setiap minggu. Lepas tu makin lama, makin sikit, sama final tinggal lah 5-6 orang kan. Tapi macam dekat China, diorang suka buat program kalah mati tu sebab artis orang ramai. And then diorang nak bagi benda tu jadi lagi challenging, lagi banyak drama. So pada setiap 2 minggu tu, setiap minggu memang kena work hard. Dia macam setiap minggu tu macam bukan minggu untuk bersenang-senang sebab you akan kena, memang kena compete. Kalau contohlah minggu lepas kau nombor 1, belum tentu lagi minggu ni kau still nombor 1 tau. So you still have to do well supaya you are not in the bottom macam tu. Yes, dorang macam tu. And peserta baru tu misteri. Orang yang dah, yang dapat stay dekat dalam competition tu tak tahu siapa yang akan datang. Ha. Cuma sekarang ni Syah dah boleh reveal sebab pihak production dah bagi green light untuk Syah reveal Syah masuk program apa macam tu. Sebab weekend ni dah start, kira dah start the recording program tu. Kalau I Am Singer dia macam tu, dia akan kekal 7 orang sampai ke final. Tapi kalau untuk program ni, dia setiap masuk tu dia ada batch dia. Setiap 2 minggu tu contoh ada 5 orang batch. Mungkin satu je ataupun dua je yang vote yang tertinggi at that time. Dia voting tu audience kat situ vote. Vote terus. And then baru tahu dia ada juara mingguan macam tu. Yes. So kalau sebelum final tu ada yang tersingkir, dia rasanya sebelum semi final. The semi final dan final macam tu. Sama je sebab kebanyakan reality show yang macam ni dekat China macam I Am Singer, macam program ni, dia format dia macam tu. Dia tak sama macam kalau The Voice of China semua dia ikut macam The American The Voice lah, macam tu. Sama juga masa Syah masuk I Am Singer tu, diorang dah nyanyi 6 minggu lebih awal macam tu. Syah masuk dah tengah-tengah dah, I think the last 6 weeks kot sebelum final. Syah dah masuk dah ujung-ujung juga. So itulah dia. Cuma season lepas untuk program Singing With Legends ni, season lepas dengan season ni, diorang ada buat perubahan. Perubahan yang baru. So Firdaus still dalam competition lah. I don't know. Honestly, so Syah yang kemudian kan, so Syah tak tahu sebab yang Firdaus punya tu semua diorang dah record dulu. So I don't know whether he's still on the show or he's not. I don't know. Syah tak tahu. Yang Syah tahu untuk batch Syah je. So Syah check dekat YouTube pun diorang keluarkan performance, diorang tak keluarkan result kalau tak salah Syah. I don't know, I'm not sure. So episode dia dah banyak, Syah tak sempat nak tengok semua. Lagu ada yang Syah, ada yang Syah listkan sendiri, ada yang production bagi juga. Firdaus ni orang Malaysia. Ya, yeah, dia orang Malaysia. Syah tak, Syah rasa Syah pernah jumpa dia kot sebelum ni. Tapi itulah. Ayang, sayang. Thank you.
Sosha tak tahulah apa yang bakal terjadi. So doakan je lah. I don't know guys, please don't ask me anything. I don't know because I didn't see him. I didn't, kita bukan in the same batch. Macam like I said, dia every 2 weeks tu is a different batch. Macam tu. And then maybe kita cuma boleh jumpa tu maybe if I get to the semi-final and I get to the final and he gets to the final, then baru boleh jumpa macam tu. Ha. So doakan je. Haru, thank you, Jib. Amin, ya Rabbal Alamin, insyaAllah. I'm good, Sarah. How are you? Saya tak boleh beritahu lagu apa saya nyanyi. Ha, so, kena tunggulah. So, benda ni saya belum boleh beritahu lagi. Sebab song list tak keluar lagi, kan? Ha. Kiraan markah 100% book per minute. I'm not actually 100% sure whether dia tak ada markah juri ke. Dia ada macam kalau I Am A Singer, dia memang tak ada markah juri. Dia memang 100% voting daripada peminat yang ada kat situ. Tapi mostly usually show dekat China ni macam tu lah. So diorang yang akan vote siapa yang diorang paling suka on that day. Khabar salam dari Sabah lu. Hello. Saya tak tahulah kenapa TikTok rasa begitu tenang ya. You rasa keluarkan album kat Malaysia still relevant tak? Saya rasa relevant je. Relevant tu tengok pada market dia. Sebab benda dia macam ni. Bila kita, when you are an actress atau actor, you boleh tengok balik naskah you yang you lakonkan tu kat TV ke kat mana ke, kan. Tapi macam kalau kita orang as singer, kadang-kadang dia lebih kepada nak buat album tu untuk kepuasan je. If you nak buat album yang printed untuk berbentuk fizikal pun, benda tu adalah atas dasar untuk memuaskan hati sendiri. Because we do know that it's a market yang, the streaming market is way bigger. Tapi you just wanted the physical one. Macam tu. Hari Ahad ni ke? Ya, betul. Orang di sana tak bawa banner cakap sini ke? Diorang bukan musim-musim banner. And then I don't think they're even allowed to bawa banner sebesar-besar kain gentang tu. Tak boleh. Ha. Diorang cuma maybe allowed bawa macam, you know, like macam nama, character nama macam besar macam ni. I think one of the biggest reason why sebab dia tak nak benda tu menghalang kamera kot. So diorang ada terlalu banyak kamera. Setiap pelusuk apa ni, studio tu ada kamera. Yes, sebab rancangan Legends ni memang, actually memang penyanyi yang menyanyikan lagu bahasa Mandarin lah. Mandarin ke apa-apa lagu Cina. InsyaAllah dengan adanya Yumi Marina sebagai stylist saya, makanya insyaAllah saya akan cuba untuk pakai baju yang ni sesuai lah. So fashion style dekat China dia lain sikit. I cannot wear something yang terlalu over sangat, tak boleh. Simple sangat pun tak boleh. You know. Kau jumpa Fuzia kirim salam. Itulah. Team stylist sama ikat saya bawa. Sebab I already found my style. Apa tu, Syah rasa macam at this point, basically I am a change person.
when I join I Am A Singer, I do not have any expectation. So masa tu not much people macam really looking forward ke apa kan. Masa tu orang tak berapa kenal sangat macam tu. Tapi but right now the level stress tu lebih tinggi lah. Plus because 10 tahun lepas dengan sekarang kan berbeza. Itu masa belum kahwin and belum beranak. Ni dah ada dua orang anak. And saya baru melahirkan. I know it's a huge risk. Syah tahu ianya merupakan risiko yang sangat besar untuk Syah masuk bertanding. Baby Syah baru masuk 4 bulan. Beranak pula Caesar. Bila kita potong perut ni lepas beranak, it's just, it's not the same. All I can say is not the same. But what I can tell you is myself and my team, we work so hard untuk, bukanlah nak cakap I'm not doing my best, but at the same time I want to see what I can do at this point of my life. Even though it may seem impossible, tapi Syah nak buat benda ni, especially for my family lah. For myself, of course. Yes, Seth dah disahkan autism. Yes, he is autistic. That's why Syah tak boleh nak simply bawa dia ke China, lepas tu bawa dia balik sini. Tak boleh sebab dia, he's not very good at perubahan. Dia tak berapa suka perubahan. So dia ada rutin-rutin dia. So dia akan jadi really upset kalau dia tak dapat pergi sekolah atas bukan sebab-sebab yang best. For example, Syah bawa dia pergi sana, Syah kerja, member memang marah lah. Tapi kalau Syah bawa dia, tapi bawa dia jalan-jalan, then dia seronok lah. Budak-budak, at the end of the day, dia autistic ke tak ke, budak-budak, mana dia nak suka ikut mak bapak dia pergi kerja, kan? Kita dulu-dulu tak suka ikut mak bapak kita pergi kerja. Rancangan ni akan dipost kat YouTube juga, so don't worry, there will be insyaAllah. Anak saya sebab dia dah pergi terapi semua kan, so he is so much better now. Memang so much better. So macam dulu dari memang tak bercakap kan, tu dia baru boleh cakap sikit-sikit. And now has improved so much. Sampai kita sampai kena cakap dengan dia, safety wise, boleh tak mama nak 5 minit saja? 5 minit saja peacefulness. So dia kan macam, mama, mama macam tu. Tapi dulu kita nak dia bercakap, tu sekarang ni dia tak berhenti bercakap pula. Kita tengah macam contoh macam hari cuti Tina, lepas tu kita kena jaga adik, jaga dia. Lepas tu adik tengah wek. Time tu lah. Okay, contohnya ni muka dia kan, Syah tengah layan adik, tengah nak tukar pampers ke apa benda ke kan, macam mama. Lepas tu macam kejap sayang. Dia akan ni muka dia, mama. Dia letak muka dia kat depan kita. Mama. Dia nak attention. Betul. And I was like, Baiklah kalau begitu. Ya sayang, nak apa? Macam, mama, saya nak main dinosaur track. Boleh tak saya nak main dinosaur track? Okay, pergilah main dinosaur track. Tapi boleh tak main kat sana? Adik nak tidur. Lepas tu dia heretnya track tu kuduk dekat kita. Kita cakap suruh main jauh sikit. Dia tak dengar part tu. Dia dengar yang boleh dia ambil benda tu. Itu saja. Ha. Tapi semua benda dia kalau nak something dia akan tanya. Ha. Dia memang akan tanya. He's very polite lah. Cuma I am very worried. Macam for sure, macam kalau ikutkan pada kata therapist dia lah. His therapist semua cakap possibly dia boleh pergi normal school, tapi smaller ratio punya school. Tak boleh sekolah kerajaan, memang tak boleh. And maybe PKPI pun diorang tak suggest lah. Sebab
it will be a waste dekat Seth punya, sebab dia punya comprehension dia, dia punya pemahaman bila belajar, dia punya penulisan dia, dia punya tahap dia boleh membaca tu semua. Sayang kalau dia masuk PKPI, cakap macam tu kan, sebab budak, sebab bukan, it's not a bad thing PKPI ni, bagus sangat-sangat sebenarnya bila kerajaan wujudkan kelas untuk pendidikan khas ni. Cumanya dekat dalam PKPI tu dia akan bercampur dengan yang bukan autism saja, ada yang lain-lain juga. Jadi of course cikgu pun tak boleh nak fokus sangat lah macam tu. PPKI tengok aku pun dah ngantuk kayaknya. So yeah, small group setting will work better for him. That's absolutely. So we wanted to, kira nak stretch apa yang, you know, the possibilities that we can have lah for Seth kan. Itulah benda dia. So banyak benda yang perlu difikirkan lah when you have an autistic kid, when I'm sure only parents with special need kids akan faham kenapa Syah tak boleh bawa dia pergi China, boleh Syah pergi kerja. Because it's not going to be easy, kan? High ability, higher functioning. So kita kalau boleh afford him with the opportunities, yes. Oh, that's what we wanted. Setting PPKI memang, his therapist memang cakap memang tak sesuai lah. So itu akan, sebab yang high functioning ni, dia pun cepat bosan tau. Dia sangat cepat bosan. Contohlah macam hari ni dah buat colouring benda ni, esok kalau still bagi dia the same sheets to colour, dia tak nak. Dia nak benda lain, benda lain, benda lain. Macam tu. Unless kalau buku. Buku, yes. Buku ataupun let's say if I let him watch TV kan. Sekarang ni, tengah menjadi kegilaan dia tengok Peter Rabbit. Peter Rabbit yang film Peter Rabbit tu. Tapi bila dia tengok cerita dekat TV, what I usually do is untuk budak-budak yang high functioning autism ni, kita kena trick dia dengan, untuk bagi dia jangan melangut tengok TV macam tu kan, kita kena tanya dia macam, oh, what's going on? What is happening? Oh, what is the rabbits doing? Oh, kenapa dia bergaduh tadi? So, I wanted to test dia punya comprehension dia, pemahaman dia. Dia faham ke tengok cerita ni kan? Berbual macam Peter tak? Dia memang dah terikut dah. Yes. Dia memang dah terikut. Lepas tu sampai dah beli buku. Dia dah tengok, tengok cerita. Buku Peter Rabbit pun ni. To answer your question, setiap orang tu ada rezeki dia berbeza-beza. Jangan menyamai ataupun jangan membanding-bandingkan lah. Saya tak selesa dengan soalan macam ni. Saya sangat-sangat tak selesa sama ada benda tu kaitan dengan family ataupun orang lain. To me, it's just up to people's rezeki, you know. Who are we to question rezeki? Kan? Bukan, it's not our place. And to for you to be asking me this question, it's making me very uncomfortable. But I am still answering you. But like I said, lain orang lain rezeki dia. So I hope that what I have answered you will give you an open mind to probably, you know, macam lebih memahami lah situasi lah, macam tu kan. Nanti cuma kena get ready dengan soalan-soalan mereka. Yes, absolutely, ya Allah. And he understand feelings even more now, which was brilliant. I would say macam there was one day one of Ubai friends was supposed to come over,
And I told him beforehand, like, Sethi, uncle Nini is coming later. Do you want to see him or you want to go to sleep first? And then he was like, yeah, I want to see uncle. And then that uncle cancelled last minute, tak jadi datang. So before he goes to sleep, you know what he said? I never heard him say this before. But he said, Mama, why are you sad, Sethi? What's wrong? I feel so disappointed. I feel so disappointed. I didn't get to see uncle. Alamak, maybe next time lah, okay? Because the wife is pregnant. Maybe the wife is tired. They have to go back now. So he didn't get to come over here, but he will come next time. Next time when he came, I'll let you know, okay? Lalu, macam, but I'm still disappointed. Macam tu. Can you imagine that? The fact that he used the word disappointed makes my heart ache. My heart was aching so hard. I'm like, oh, my boy is finally disappointed. Faham tak? Dia punya accent of like, Mama, I'm so disappointed. I don't know where he learned the word. Probably from school. Because the school actually, the therapist trying to instill the all the emotions, you know. Kelakar weh. I don't know, it's just the crush kat adik awak aku tadi. Tapi nama saya Sheila Hamzah. Nak crush-crush. Macam Ubay dulu crush kat saya. Dia tu pergi kat saya. Dia tak adanya pergi kat adik saya. Lepas tu bagi tahu dia crush kat saya. You know. Go straight lah. Straight to the point. Be a man. Betul tak? Be a man. Aku tak ada masa lah. Kan? Kita tengah cerita pasal Seth ni. Potong je. Nasib Aisyah dah mute dia. Semak betul. Kita baru nak relax-relax. Oh my god. Syah tak bagi Seth tengok Ubaypin. Sebab macam Syah dengan Ubay cakap kat rumah kan, we use the saya awak, oh sayang macam tu kan. Dia ikut tau. Kadang-kadang Syah tengah breakfast kat bawah. So dia baru lepas mandi, dia tengah bawah, sayang macam tu. Dia jerit, sayang. Tengah buat apa tu sayang? You know, he will use the kata apa, kata ganti nama tu dia akan guna. So can you imagine kalau dia tengok Upin Ipin, sudah first kali hari-hari nak makan ayam goreng peha. Second of all, dia akan start using aku kau. Oh, I don't want at this age. I really don't want. Biarlah dia saya awak, biarlah dia guna abang. Kan, for now dia baru 5 tahun ni. I'm not ready for him to use kau aku and macam kasar just yet. He's still too young. Sekarang dia tengah minat apa? He always like cars. Any type, well, not cars, any type of vehicles that you can think of, dia suka semua. Dia tahu semua. Macam contoh macam kalau apa vehicles yang dekat airways, so dia tahu airplane, jet, apa pun dia semua dia tahu. Kalau vehicles untuk yang construction, dia tahulah. Mixing truck lah, excavator lah, apalah macam tu. Kereta-kereta yang dekat dekat atas jalan, tu kereta apa, van, minivan, apa semua, pickup truck, tu semua dia tahu je. Semua dia tahu. Dia cuma pandai cakap, Tachia how wash you safety. Itu je bahasa Cina yang dia reti. And yes, dia sangat pengingat. So kalau ajar, boleh je. Cuma I don't want him to get too overwhelmed with too many things.
But he's so cute lah. Tapi dia tidur. If not, I will be showing him off. But dia dah tidur. Oi, terang ni. Mana tadi? Oh, okay. Bila gelap, tak apa. Aku nak terangkan sikit. Bateri phone ni pun dia tinggal 7 je ni sebenarnya. 7%. So I might gonna have to go soon. Saya saja je nak sembang-sembang dengan korang sekejap. Seth obsessed masuk Toys R Us tak? One thing that I am very, very, for now, proud of. Syah tak ajar dia masuk kedai. Syah tak ajar dia. Okay, Sethi. This is Toys R Us. Ada banyak toys kat sini. This is where you buy toys. Syah tak pernah ajar dia. So, whenever that he gets to see toys, because he knows that dia ada, dia sayang barang-barang dia kat rumah. Kadang-kadang Syah beli daripada Shopee. Syah beli dekat kedai biasa je. Pun dia okay. Dia tak kisah pun harga ke apa, dia tak kisah. So, itulah. Dia macam gitulah. So, dia tak ada obsession masuk kedai-kedai yang spesifik ke, tak ada. So, tapi kadang-kadang ada je. Macam, he wanted something. And he will be asking me, Mama, can I have this? Lepas tu, nanti Syah akan jawab, tapi kat rumah kan dah ada. Oh, ya. Yeah. Okay. And then, Syah akan cakap, you want to touch it? Lepas tu, dia pegang. And then, untuk buat dia rasa okay, Syah akan cakap, okay, bye-bye toys. Dia akan cakap, bye-bye toys. Lepas tu, dia pun move on dengan hidup dia. Sensory pula ada tak apa-apa yang dia betul suka ataupun betul-betul dia tak suka. Dia sangat penakut sebenarnya. Dia tak suka benda-benda hantu-hantu ni, dia tak suka. Dia tak suka benda yang bunyi bising, macam control car. Dia tak suka bunyi zzz, dia tak suka. Dia memang tak suka. Tapi dia slowly lah ada. Papa dia belikan untuk birthday dia kereta control, truck control. Dia tengok truck tu, pegang truck tu, dia tak takut. Tapi the moment kita pasang bateri, jalan-jalan kan dia takut. Jalan takut. Lepas tu ada, kan masa Halloween hari tu, ubah sajalah bawa balik macam ada the skeleton macam momok macam tu kan. Mas tu nak takutkan dia. Tapi sebelum Ubay dah, apa, nak perkenalkan benda tu, Syah dah perkenalkan dia. Sebab dia kena memang kena slowly. This is just a thing. Something that you can touch. This is a car. This is a table. See, I can touch the table. This is the mask. You can put on this mask. Macam korang boleh tengok kat story Syah dekat IG. Itu aja. It's a mask. So, dia pun pakai benda tu. Kau tidak, sebelum tu, the moment Syah tunjuk the mask kat dia, dia takut weh. Takut. Benda-benda macam Halloween-nya tu, takutlah member menggunakan hantu. Tapi, I am trying to teach him this is not real. Ni bukan benda yang real. It's a thing. Dia adalah benda. So, macam, okay. These are safe, completely safe. It's not going to harm you. Oh, okay, Mama. So, lama-lama, macam dalam give him a few minutes, dia start pegang benda tu. Then, okay, mantap. And hari tu, Ubay memang, apa ni, memang terror. Dia yang, he was the one yang potty trainkan Seth, berjaya. Hari tu, dia bawa budak tu pergi potong rambut dekat barber. Bukan barber tau. Dia macam tempat potong rambut dia, orang perempuan. Perempuan punya, tapi saya takkan cakap bangsa apalah. Perempuan, tapi pemotong rambut perempuan tu memang tak relax weh. Macam dia potong je sikit, lepas tu
Ubay kat belakang, "Papa, handsome, handsome," macam tu. Lepas tu, lepas tu perempuan dia macam, "Head straight." Aduh, tak relax. Budak tu dah lah first time. Dah lah first time budak tu. Ha. Lepas tu, Ubay dia ambil video. Tapi muka akak tu memang tak relax. Muka dia macam ni je. Apalah budak ni kan. Macam tu. Tapi kelakar. Tapi dia okey guys. Sebab sebelum sebelum pergi gunting rambut tu, kita dah bagi tahu dia 2 weeks ke 3 weeks beforehand. "We need to cut your hair lah Sati." Ha, kita dah bagi tahu dah. So he got ready macam. And then Ubay dah brief dia, "Nanti when you they want to shave your head, dia akan ada bunyi zzzz macam tu. So don't be scared, okay? Papa is gonna be there with you." So apabila dia berada kat situ, dia tak takut, dia okay. Padahal dia tak pernah, tak pernah sekalipun menjejakkan kaki di luar sepanjang 5 tahun kehidupan dia ni untuk memotong rambut. First, he was a PKP baby. Ha? Budak-budak PKP ni, mak bapak je yang potong-potong rambut anak, kita mana boleh pergi salon, kan? So, dah terbiasa macam tu. So, it was all on me to potong his hair. So, bila terjadinya kejadian tersebut, oh my gosh. Alhamdulillah. So proud of him. Good strategies, kan? Betul, kan? Pre-correction, memang assurance, memang dia memang, that's what he needs lah. Memang. And the fact that also, we baby Raya, we also baby him. And he's such a visual person. He's a visual learner. So kalau kita main-main dengan Raya, we talk to her in a certain way, that's how he talks to Raya as well. Itulah. Tapi kena selalu ingatkan macam, "Sati, be gentle to adik." Sometimes dia rasa macam adik dia tu dah besar. And sometimes dia rasa adik dia dah boleh cakap. So adik dia baru macam, Yeah. Macam tu kan. So dia ingat adik dia dah boleh cakap dengan dia. So when he talks to adik, like, "Hey adik, what are you doing?" Tengok adik dia boleh answer dia. Manakala adik dia macam pandang abang dia macam muka selek. Percent. I am surviving on 5%, guys. Oh my gosh. But having to have apa ni, anak yang anak special macam Seth again, it's will never be easy. I mean, like, kita, what I can say is stop wanting them to be normal, because at the end of the day, the normal is the normal to us, you know. Untuk I sendiri, macam Syah, apa normalnya dia yang dia rasa normal tu, that's my normal for him as well. Ha. So macam cerita yang Janan Nick berlaku dengan Kifu tu kan. Suami dia cakap, jerit kat dia macam, "Anak kita normal, Syah." Dah watak Janan Nick pun Syah juga. Terus rasa tertusuk ke hati ini, yang hati sanubari ni. Dia macam, jang, sedih. Tak boleh tengok cerita tu. Syah tak boleh tengok cerita tu. I tried, tapi Syah tak boleh tengok cerita tu. Because I'm going to be so angry and sad. So I don't want to watch that. I'm sorry Janan, aku dah try. Aku try nak tengok, tapi it's too relatable. Like, mak is cannot. Mak is hati tissue. So I can't watch it. And the fact that, of course, the berbeza lah. Because autism is a spectrum. Walaupun budak kat dalam cerita tu, dia memegang watak autism kan. Tak semestinya dia akan sama dengan semua orang. Sebab kan dia spectrum dia terlalu luas. Tapi apabila dia macam dengar-dengar dialog daripada parents macam tu, macam, kita takut, kita seriously takut, kita macam, I don't like it, I seriously don't like it. But I am urging you to watch the show if you can.
the actors are amazing. Jenna has always been a great actress, I would say. She's one of the Malay actors that I really like, genuinely. So untuk dia dapat watak, dia watak-watak heavy je ni yang kasih kat dia. So tengoklah cerita tu. Anyway, I think ada tengah 4%. So before dia tiba-tiba termati macam boom, mati macam tu saja. And you guys were thinking like, what is happening? Kenapa dia tiba macam ni? Kenapa dia tiba mati? Sebab battery dah habis. I like to watch movies and shows speak about social issues, education, special education too. Yes, I do too. But yang cerita Jana yang tengah ongoing dekat slot Akasia ni, it was a bit much for me. I mean, just a few, sekarang ni baru few episodes. Maybe lepas dah habis, I dah tenangkan myself, my brain dah tenang, maybe I can watch it lah. Tapi yeah, for now I'm urging you guys to watch it, sebab you guys will get to learn a lot. Alright then, I'm gonna have to go. I don't even watch One Piece. I bought this because I like the colour. I like the colour. I think it looks cute. See? You need a besar baju ni, but yeah, love it. Anyways, please take care of yourself. Please don't get stressed out over things that don't actually matter. Use your platform. Speak up when it's needed. Especially with all these current issues that we are currently being bombarded with, all these few current issues that are like really menjengkelkan at the same time. I wish life is good for each and every one of you who's watching. Apa lagi eh? Please be aware, be well educated. Please do not stop learning new things, new terms in anything. Dalam safety ke, dalam when it regards with kids ke. Like I said, with the current issues, you know? Wing wing. So, yeah. Be well aware and educated. Please try to find more ilmu. Sampai bila-bila. I never stop learning. That's right, Nur Afrika. Never stop learning, okay? Sebab cukuplah orang-orang yang kurang pandai dan bodoh membanjiri. Ha, kita tak nak tergolong dalam golongan-golongan tu. We do not want to be enablers. We do not want to be enablers in any freaking issues. Okay? Don't be enablers. I'm urging you guys to force yourself, force your heart, physically, mentally, to be well educated, because education is very importante. Okay, muy importante para ti y para mí. Okay. Alright then. Take care. You will never walk alone. You will never walk alone. As I can see from your tiny whiny DPs, you are not alone. I'm glad for you. I'm happy for you. Yeah, be upstanding and use our voice and platform for things that matters, for our future, for our kids, for the nation. I'm serious. I'm being serious, okay? I'm not being funny whatsoever. All right? Okay? 4 minions. MashaAllah. Alhamdulillah. I'm stopping at 2 minions only. I know I can't afford it. Mentally, physically, no. Alright. Okay then, take care everyone. I had a lovely time talking to you guys.
Don't forget to catch my new competition in China on this coming 15th of September. Okay? This is actually one of the few sessions on TikTok that I really get the gist of peacefulness. Alhamdulillah. Thank you so much for watching and talking to me. Bye. Assalamualaikum. Take care, guys. Good night.